Stesen ini menyediakan perkhidmatan KTM ETS, juga KTM Commuter yang diperkenalkan pada 1995. Sejak Disember 2015, stesen ini berkhidmat sebagai stesen untuk laluan seremban dari stesen Batu Cave ke stesen Pulau Sebang Tampin. Stesen ini juga pernah menjadi terminal selatan bagi laluan komuter sebelum digabungkan dengan perkhidmatan selatan KTM Commuter, menjadikan peranan terminal selatan diambil alih oleh stesen Sungai Gadut. Selepas itu Gemas dan kemudiannya Pulau Sebang Tampin. Dahulu stesen ini pernah menjadi stesen permulaan bagi laluan ke Port Dickson untuk kereta api pengangkut minyak sebelum dimansuhkan pada 2008. Stesen ini dibina antara 1904 dan 1910 dengan kos RM26,000 dan sekian lamanya berkhidmat untuk beberapa syarikat kereta api awal sebelum Malayan Railway Administration yang kini dikenali sebagai Kereta Api Tanah Melayu mengambil alih menguruskan semua laluan di Tanah Melayu pada 1948. Stesen ini meneruskan perkhidmatan kereta api penumpang antara bandar di sepanjang laluan utara selatan, juga penghantaran barang. Dari 6 Februari hingga 12 April 1994, stesen ini menjalani pengubahsuaian besar-besaran sebagai persediaan untuk pelancaran perkhidmatan komuter Rawang Seremban. Stesen ini mempunyai reka bentuk yang ringkas, terdiri daripada bangunan setingkat yang membujur dengan pejabat di selatan, kaunter tiket dan ruang lega penumpang di sebelah utara bangunan. Laluan masuk yang diperbuat daripada bata dan plaster pada binaan awalnya. Stesen ini mempunyai beranda yang disokong oleh alang-alang kayu berukir dengan motif melengkung. Stesen ini mempunyai 3 platform termasuk sebuah platform pulau dengan 3 track dihubungkan oleh sebuah jejambat.
Stesen ini dilitupi oleh dua lapisan bumbung limas. Satu di bahagian bawah dipotong di bahagian atas oleh yang lebih kecil dengan gable besar. Sebuah menerja putih didirikan di atas bumbung bangunan dengan kubah bawang di atasnya. Bahagian atas bumbung dihiasi dengan ukiran kayu dan puncak kecil di hujung atasnya.